Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Utusan Malaysia. Najib kemuka 94 alasan bagi rayuan akhirnya. Kuala Lumpur berbanding 307 alasan yang dikemukakan pada peringkat rayuan di Mahkamah Rayuan. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak hanya mengemukakan 94 alasan bagi rayuan akhirnya di Mahkamah Persekutuan Putrajaya. Difahamkan petisyen rayuan yang mengandungi alasan-alasan tersebut difailkan lewat petang. Terdahulu pada prosiding panel 5 hakim Mahkamah Persekutuan yang diketuai Hakim Besar Sabah dan Sarawak Tan Sri Abang Iskandar Abang Hashim membenarkan permohonan Najib untuk lanjutkan bagi pemfailan petisyen terbabit. Turut bersidang ialah Hakim Mahkamah Persekutuan Dato' Nalini Padmanathan dan Dato' Marilyn Tiam Suan. Najib sepatutnya memfailkan petisyen rayuan tersebut pada 11 April lalu, namun memohon lanjutan masa tersebut atas alasan perlu meneliti 176 jilid rekod rayuan.